Selamat kembali ke channel Madam Wong. Hari ini, cikgu akan membincangkan penyelesaian masalah yang melibatkan graf laju lawan masa. Mari kita tengok contoh ke-16. Graf laju lawan masa di sebelah menunjukkan gerakan sebuah kereta untuk tempoh 14 saat. Hiton, A. Laju perata dalam meter per saat untuk tempoh 6 saat yang pertama. Jadi kita tahu, kalau nak cari laju perata, mestilah kita guna formula jumlah jarak bahagi dengan jumlah masa. Jadi jumlah jarak untuk 6 saat yang pertama adalah luas di bawah graf 6 saat yang pertama. Daripada graf ini, Enam saat pertama terbahagi kepada dua bahagian iaitu bahagian A dan bahagian B. Bahagian A adalah bentuk trapezium, jadi kita akan guna rumus luas bagi trapezium untuk mencari bahagian A dan bahagian B adalah segi empat tepat. Jadi jumlah jarak untuk 6 saat yang pertama adalah luas bahagian A tambah dengan luas bahagian B. Jadi luas bahagian A, 1 per 2 tarap kurungan 5 tambah 10 tarap dengan jarak antara dua garis lari iaitu 4. Untuk luas bahagian B, 6 tolak 4 tarap dengan 10. Jadi luas bahagian A adalah 30 tambah dengan luas bahagian B 20. Jumlah jarak adalah 50 meter. Setelah kita dapat jumlah jarak, sekarang kita cari laju purata dalam tempoh 6 saat yang pertama. Jadi laju purata sama dengan 50 meter bahagi dengan 6 saat laju berata sama dengan 25 per 3 meter per saat. B. Nilai T jika jarak yang dilalui oleh kereta untuk tempoh 4 saat yang pertama ialah separuh daripada jarak yang dilalui dengan laju seragam. Jadi, jarak yang dilalui oleh kereta dalam tempo empat saat pertama adalah kawasan yang kuning ini. Jarak yang dilalui dengan laju seragam adalah bahagian biru ini. Melalui soalan, luas bagi bahagian yang kuning ini adalah separuh daripada luas yang dalam bahagian biru ini. Jadi kita boleh tulis sebagai luas trapezium sama dengan separuh luas segi empat tepat. Jadi luas trapezium satu per dua tarap dengan empat tarap dengan kurungan lima tambah sepuluh sama dengan satu berdua, luas segi empat tepat ialah T tolak empat. Tarap dengan sepuluh. Tiga puluh sama dengan lima T tolak dua puluh. Apabila kita pindahkan negatif dua puluh ke sebelah sini, negatif jadi positif. Jadi kita dapat 50 sama dengan 5T. T sama dengan 10. C. Nilai V jika pecutan bagi 2 saat terakhir ialah 3.5 meter per saat kuasa 2. Melalui graf, seperti apa yang kita tahu, Rumus untuk pecutan adalah perbezaan laju bahagi dengan masa. Tetapi laju dalam tempoh 2 saat terakhir tidak diketahui. Jadi, macam mana kita cari pecutan? Untuk graf laju lawan masa, kita boleh dapat nilai pecutan daripada kejarunan graf. Pecutan bagi 2 saat terakhir adalah sama dengan pecutan empat saat terakhir sebab berada pada garis lurus yang sama. Untuk graf laju lawan masa, kita boleh dapat nilai pecutan daripada kecerunan graf. Pecutan bagi dua saat terakhir adalah sama dengan pecutan empat saat terakhir sebab berada pada garis lurus yang sama. Jadi kecerunan adalah sama. Diberi pecutan sama dengan 3.5 meter per saat kuasa 2. Jadi, kalau melalui kecerunan garis ini, kita boleh dapat V tolak 10 bahagi dengan 14 tolak 10. Sama dengan 0.5 tiga perpuluhan lima. V tolak sepuluh bahagi dengan empat sama dengan tiga perpuluhan lima. V tolak sepuluh sama dengan tiga perpuluhan lima tarap empat. V tolak sepuluh sama dengan empat belas. V sama dengan dua puluh empat. Jadi, kelajuan akhir ini adalah 24 meter per saat. Contoh 17. Graf laju lawan masa di sebelah menunjukkan gerakan dua buah kenderaan. Graf OAB mewakili gerakan kereta injek Zabadi. Saya labelkan dulu. Dan graf CD mewakili gerakan teksi yang dipandu oleh injek low diberi beza jarak di antara kereta dengan teksi bagi tempoh 24 saat ialah 160 meter. Hitung nilai V. Jadi, daripada graf, luas di bawah graf OAB adalah lebih besar daripada luas di bawah graf CD. Jadi untuk cari beza jarak di antara kereta dengan teksi bagi tempoh 24 saat. Jarak kereta OAB tolak jarak teksi CD sama dengan 160 meter. Jarak kereta OAB, kalau kita tengok luas di bawah graf ini, ia merupakan trapezium. Jadi garis lari adalah di bahagian ini. Jadi kalau kita guna rumus luas trapezium, ia adalah satu berdua Tarap dengan hasil tanpa dua garis lari, iaitu 24 tambah dengan 24 tolak 8 adalah 16. Tarak dengan jarak antara dua garis lari di sini yaitu V tolak 10. Dengan jarak tesi CD, jarak tesi CD adalah segitiga ini. Jadi, luas segitiga ini adalah 1 per 2, tarap dengan 24 tolak 8, tarap dengan V. Sama dengan 160. Kalau kita selesaikan ini, 24 tambah 16 adalah sama dengan 40. Dan 24 tolak 8 sama dengan 16. Jadi kita dapat 20V tolak 200 tolak 8V sama dengan 160. 12V sama dengan 360. V sama dengan 3. Contoh 18. Graf laju lawan masa di sebelah menunjukkan gerakan sebuah van dalam tempoh T saat. Hitung A. Kadar perubahan laju terhadap masa dalam meter per saat kuasa 2 untuk 3 saat yang pertama. Jadi 3 saat yang pertama di bahagian ini. Kalau kita nak cari kadar perubahan laju terhadap masa bahagian ini, jadi kadar perubahan laju terhadap masa sama dengan 30 tolak 12 bahagi dengan 3 tolak kosong. Perubahan laju terhadap masa sama dengan 6 meter per saat kuasa 2 jarak yang dilalui dalam meter untuk tempoh 10 saat yang pertama. Jadi, untuk 10 saat yang pertama, luas di bawah graf adalah bahagian biru ini. Jadi, kalau kita perhatikan luas bahagian biru ini, kita ada dua bahagian, yaitu bahagian A, bentuk trapezium, dan bahagian B, bentuk segi empat tepat. Jadi jarak yang dilalui sama dengan 1 per 2. Tarap dengan hasil tambah 2 garis lari yaitu 12 tambah dengan 30. Tarap dengan jarak antara 2 garis lari yaitu 3. Tambah dengan luas segi 4 tepat yaitu 10 tolak 3 tarap dengan tinggi dia 30. Jadi jumlah yang dilalui adalah sama dengan 63 tambah 210. Jumlah jarak yang dilalui adalah sama dengan 273 meter. C. Nilai T jika magnitude kata perubahan laju terhadap masa selepas saat ke-10 adalah sama dengan magnitude kata perubahan laju pada 3 saat yang pertama. Bahagian ungu ini merupakan kata perubahan laju 3 saat pertama. Dan bahagian hijau ini merupakan kata perubahan laju selepas 10 saat. Daripada graf, laju V bagi 3 saat pertama bertambah iaitu mengalami pecutan. Jadi, kecerunan graf adalah positif. Manakala, van mengalami nyah pecutan selepas 10 saat sebab laju berkurangan. Kecerunan adalah bentuk. Jadi, untuk mempantingkan magnitude kadar perubahan laju selepas saat ke-10 sama dengan magnitude kadar perubahan laju 3 saat pertama, kita kena letak negatif di bahagian depan untuk kadar perubahan laju selepas saat ke-10 sebab kecerunan dia negatif. Jadi, jadi kita dapat negatif kosong tolak 30 bahagi dengan T tolak 10 sama dengan 30 tolak 12 bahagi dengan 3 tolak kosong. Sama dengan negatif kurungan negatif 30 per T tolak 10 sama dengan 18 per 3. Jadi negatif-negatif akan jadi positif. Kita dapat 30 per T tolak 10 sama dengan 6 per 1. Jadi sekarang saya akan buat tarak silang. 30 sama dengan 6 tarak T tolak 10. 30 per 6 sama dengan T tolak 10. 30 dibagi 6 adalah sama dengan 5. Jadi 5 sama dengan T tolak 10. T sama dengan 15. Sekiranya anda rasa video ini membantu, sila tekan like dan subscribe channel Madam Wan. Terima kasih.